Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Pengerusi dan kepada tuan-tuan serta puan-puan sekalian di atas kesudian menjemput MTM untuk memberikan sedikit gambaran penerangan tentang TPPA. Mungkin sebelum tu saya nak tanya, ada siapa-siapa yang tak pernah dengar TPPA sebelum? Ada? Ada? Pernah dengar kan? Okay. Ini adalah sebenarnya satu peningkatan lah dari segi kesedaran, sebab kalau saya tanya soalan yang sama tahun lepas, majoriti tak tahu apa itu TPPA. Tetapi pada kali ini memang kita tengok ramai yang dah tahu apa itu TPPA, cuma mungkin mereka tak faham apa sebenarnya yang sedang dibincangkan dalam rundingan TPPA, apakah sebenarnya yang sedang kita cuba pertaruhkan. Sama ada TPPA ini adalah semata-mata perdagangan ataupun ada isu-isu lain yang tersembunyi yang tidak dinyatakan lah. Saya perkenalkan dulu, nama saya Rizal Jaafar. Saya Ketua Pegawai Operasi di Majlis Tindakan Ekonomi Melayu. Kita NGO Ekonomi Melayu dengan keahlian lebih 60 persatuan, dengan keahlian usahawan lebih 500,000. Kita ditubuhkan sejak tahun 2012 lah. Tuan-tuan dan perempuan, TPPA ni saya dah kaji secara sendiri, saya dah kaji selama lebih 2 tahun. MTM dah bawa isu ni ke pengetahuan pelbagai peringkat selama lebih 2 tahun. MTM dan rakannya dibantah. Kita dah bawa isu ni ke pelbagai peringkat, daripada peringkat atasan kepada peringkat perunding TPPA itu sendiri, dan sehinggalah kepada NGO-NGO, rakan NGO, sehinggalah kepada orang ramai. Kita dah bawa semenjak tahun 2013 lagi. Jadi asalnya TPPA ini akan diutamakan pada tahun lepas. Pada ketika itu kita sibuklah, kita sibuk kata jangan sain. Jadi alhamdulillah benda itu macam tergantung-gantung lah. Tertangguh sehinggalah pada hari ini. Rundingan TPPA ini pernah diadakan di Kota Kinabalu pada tahun 2013. Siapa yang pernah pergi dia tahulah. Pernah ada di Kota Kinabalu, ada orang yang ditangkap pun pada masa itu kerana cuba untuk menjelaskan kepada orang ramai apa sebenarnya itu TPPA. Rundingan di Kota Kinabalu adalah rundingan yang kedua terakhir, rundingan di peringkat menteri sebelum diakhiri di Brunei. Selepas itu dah tak ada rundingan. Dalam rundingan-rundingan sebelum ini ada diberi peluang kepada NGO untuk hadir. Tak hadir semua, hadir sebahagian sahaja. Di ujung tu dibagi datang NGO-NGO untuk tengok dan untuk dengar, dan mungkin kadang-kadang boleh bagi sedikit pembentangan lah. Tetapi semasa selepas Kota Kinabalu dah tak ada lagi. Jadi kita dah tak tahu di antara ujung tu sampailah pada hari ini, 2013 tu sampai pada hari ini, apa sebenarnya yang berlaku, apa sebenarnya yang telah dimutamakan. Next. Saya bagi background secepat sebab kita mula pun lewat. Jadi saya akan cuba habiskan secepat mungkin lah. Saya akan skip mana-mana bahagian yang saya rasa tak berapa, mungkin buat masa ni tak perlu saya reveal lagi lah sebab TPPA ni kompleks. Kalau nak betul-betul hadir kita punya DOT tu mungkin perlu dah 3 ke 4 jam lah, dan baru boleh betul-betul dapat kefahaman yang jelas lah. Trans-Pacific Partnership telah mula ditandatangani oleh Malaysia sejak tahun 2010 lagi. Kita adalah negara yang ke-8 kalau tak salah saya, daripada 12 negara yang telah menjadi anggota kepada TPPA. 4 negara asal pertama bukan Amerika, Singapura, Brunei, New Zealand dengan kalau tak silap saya satu lagi Peru. 4 negara asal, tujuannya mereka ni rundingan sampingan saja. Tetapi lama kelamaan rundingan itu nampak macam menarik dan akhirnya terciptalah TPPA ini. Amerika pun masuk kemudian, dan apabila Amerika masuk, barulah rundingan teks itu dipercepatkan. Kenapa? Kerana template teks itu datang daripada Amerika. Amerika banyak menyediakan, membuat, melaksanakan rundingan perdagangan secara dua hala dengan negara-negara lain kan. Jadi dia dah ada template. Pasukan-pasukan perunding ni dah ada template dan khusus. Jadi template inilah yang digunakan untuk rundingan-rundingan yang lain. Apa beza TPPA dengan yang lain-lain?
Rundingan lain kebanyakannya bersifat dua hala antara Amerika dengan negara lain, antara Malaysia dengan satu negara lain. Kalau tuan-tuan tengok ikuti berita, kali terakhir kita baru saja mutamakkan perjanjian dua hala di antara Malaysia dengan Turki. So itu dua hala. Tapi kali ini dia 12 hala termasuk dengan negara-negara lain. So ini adalah antara negara-negaranya di lingkaran Pasifik lah, Amerika, Peru, Australia, New Zealand, Singapore. Kalau di ASEAN itu ialah Malaysia, Brunei, Singapura dan Vietnam. Next. So TPPA ini bukan baru. FTA ini memang dah lama, daripada ujung Perang Dunia Kedua lagi sampailah kepada sekarang. Adalah dia punya sebab-sebab kenapa rundingan-rundingan seperti ini nak dibuat. Mungkin nak mengurangkan tarif. So, setiap negara ada tarif-tarif tertentu dia. Jadi untuk memudahkan perdagangan di antara satu negara dengan negara yang lain. Tetapi pada masa yang sama, ada banyak halangan juga. Jadi bila ada halangan-halangan tersebut, mereka perbaharui rundingan-rundingan itu dalam bentuk yang baru. Daripada GATT kepada WTO, kita semua pernah dengar WTO. Kenapa WTO tak jadi dan akhirnya bila tak boleh buat dengan banyak sangat negara, mereka pecah-pecahkan menjadi dua negara. Tetapi dua negara pun, rundingan yang bersifat dua hala pun ada banyak masalah juga, sebab dia sangat-sangat teknikal. Jadi untuk ubah secara dua hala ni pun kompleks. Itulah sebabnya kerana kita tengok pada ujung-ujung ni banyak rundingan yang bersifat kelompok. Di PPA ni kelompok Asia Pasifik, kemudian kita ada EU, kita ada banyak lagi rundingan-rundingan yang lebih besar sikit sifatnya. Next. Ini adalah antara ahli di PPA dan dalam pelbagai kapasiti. Kita tengok sebelah sana kebanyakannya negara membangun dan sebelah sini adalah negara-negara maju lah. So keupayaan yang berbeza lah. Kalau tengok dari segi GDP-nya, Amerika sampai 1.5 15 trilion, sedangkan Malaysia baru 290 million. Jadi keupayaan tu berbeza. Tapi nanti bila you tengok, bila dia nak duduk dalam satu rundingan, kena ikut peraturan yang sama walaupun keupayaannya berbeza. Next. Jadi orang-orang yang menyokong TPPA, para perunding TPPA, dia kata memang TPPA ni baguslah. Inilah antara alasan-alasan yang mengatakan bahawa TPPA ni bagus, platform untuk kita berdagang yang lebih besar di kalangan Asia Pasifik. Kita boleh cipta satu undang-undang yang sama rata di kalangan semua orang, membuka keupayaan market access yang lebih besar kepada negara-negara yang membangun contohnya, dan macam-macam lagi. Ini antara mereka yang mengatakan bahawa TPP ini bagus. Kalau di peringkat kita pula mengatakan bahawa among equals, maknanya semua orang sama, tak ada masalah. Negara maju ke, negara membangun ke, boleh duduk di dalam, di bawah satu meja untuk berunding dan mendapat keuntungan daripada rundingannya. Okey, apa isu dia? Sebelum okey, isu yang paling besar tentang TPPA ialah rundingan ini rahsia. Rundingan ini sifatnya rahsia. Tak ada orang yang boleh nampak apa sebenarnya teks dalam TPPA itu, kecuali para perunding yang terdiri daripada 20 agensi kerajaan. Kalau di Malaysia itu sajalah yang boleh tengok. Kalau dikatakan dipanggil NGO-NGO datang, dipanggil ada orang-orang tertentu industri datang, mereka ni duduk tapi mereka tak dapat tengok teks. Tak ada orang boleh tengok teks sekarang, sehinggalah selepas 4 tahun rundingan ini diutamakan. Katalah rundingan ini diutamakan pada penghujung tahun ini pun, kita tak dapat tengok lagi teks tu sehingga 4 tahun selepas tu barulah kita dapat tengok. Okey, yang tak adil juga, ketika TPPA teks ini dirunding ni kan, ada pula orang-orang yang dapat tengok. Contohnya di Amerika, 600 syarikat besar di Amerika, dia bukan setakat dapat tengok, dia boleh recommend pula teks itu mengikut apa yang dia nak. Kebanyakannya syarikat-syarikat besar, syarikat-syarikat farmasutikal,
syarikat-syarikat aero angkasa, syarikat-syarikat yang mempunyai patent yang banyak. Kita tahu Amerika memegang 75% patent dunia ada dekat sana. Jadi mereka ni ada kepentingan mereka sendiri lah. Dia kata sebabkan patent ni kita nak panjangkan lagi. Sebab dengan adanya patent, kita boleh prolong monopoli kita dalam market. Bila ada patent, katakan kita cipta buku, buku kita ni kita patentkan 25 tahun. Sekarang ni 20 tahun. Selepas pada ni, kita nak panjangkan lagi sehingga 75 tahun. Dan ada keadaan-keadaan tertentu, patent ni dipanjangkan sehingga 120 tahun. Bermakna, syarikat itu boleh monopoli selama 120 tahun. Jadi tuan-tuan bayangkan kalau makan ubat kencing manis katakan, yang sekarang ni yang tuan-tuan ambil dekat hospital kerajaan itu, itu bukan ubat asal. Itu ubat yang dah, apa, dia bagi ubat generik. Ubat yang dah habis patent, jadi dibuka formula tu kepada syarikat-syarikat lain, dia jual. Syarikat lain cipta dan manufacture dan jual. Jadi Kementerian Kesihatan 80% ubat-ubatannya adalah ubat-ubatan generik. Lepas tu kita boleh dapat lebih murah. Tapi selepas pada ini, syarikat-syarikat pengeluar ubatan asli yang ada patent, dia akan jual ubat pada harga dia. Sebab dah tak boleh, orang yang dah tak boleh jual Panadol contohnya, orang yang dah tak boleh jual, dia boleh jual selama 75 hingga 120 tahun bergantung. Saya bagi contoh yang lebih menakutkan lagi. Katalah kalau tuan-tuan makan Panadol, sebab kita kata kita ni makan Panadol sebab kita sakit kepala. Selepas ini Panadol dia patentkan, dia kata okey, Panadol saya ada formula baru, saya extend sehingga 50 tahun. Tiba-tiba dia kata, Panadol ni bukan setakat boleh buat sakit kepala, tapi boleh buat sakit pinggang. Dia patentkan juga Panadol tu boleh membuat sakit pinggang. Tambah lagi 20 tahun. Dalam tempoh tu dia kata, Panadol ni sekarang saya bukan boleh buat dalam bentuk pil, tablet, saya boleh buat pula dalam bentuk sirap. Patent lagi 20 tahun. Begitulah seterusnya, kita panggil evergreening. Sehinggalah kepada 120 tahun. Jadi dengan adanya monopoli ini oleh syarikat-syarikat besar ini, bagaimana pula dengan upayaan kita untuk membeli produk-produk ataupun ubat-ubatan yang mampu yang murah lah. Ada impak dia. Kalau tuan-tuan beli juga ubat-ubatan yang lebih murah, ubat-ubatan di generik, ubat-ubatan generik ni di klinik-klinik, di pharmaceutical, di hospital biasa, apa impak dia? Sekejap lagi saya akan tunjuk. Next. Saya tak nak pergi yang ini, saya nak fokuskan kepada yang isu lain sebenarnya. Next. Okay. Kan ada, memang ada kalau tuan-tuan baca dalam mana-mana laporan mengatakan bahawa ini adalah usaha terancang daripada Amerika Syarikat untuk mengekang kekuasaan China. Memang ada data dalam itu punya laporan mengatakan bahawa ekonomi Amerika sedang memuncul. Amerika is a dying superpower. Jadi mereka ni nak pastikan bahawa mereka punya pengaruh di sini masih dijaga lagi lah. Dan kebetulan pula China pula sedang meningkat naik. Mereka punya ekonomi berkembang dengan begitu hebat sekali. Dan China pun ada juga cuba untuk mengeluaskan pengaruh dia di sini. So ini ada tarik tali di antara dua kuasa dunia ni memang ada. Dan kita ni lah yang tersepit di tengah-tengah. Jadi Amerika tak menggunakan lagi. Mereka ni sekarang dah tak guna kuasa militeri lagi. Dia guna kuasa pena, kuasa di atas kertas. Ini ada laporan yang lebih detail kalau tuan-tuan nak baca lah. Next. Lagi. Lagi. Contoh perjanjian yang teks perjanjian yang telah dibocorkan. Saya nak tunjuk contoh. Kalau tengok yang merah tu, dia kata the enforcement policy of each party's competition authority shall not discriminate on the basis of nationality. Maknanya tak boleh membezakan di antara penduduk tempatan dengan pelabur daripada luar negara. So ini adalah asas kepada TPPA. Tak boleh dibezakan lagi di antara keistimewaan orang tempatan dengan orang luar. Next. Yang merah tu juga tengok bahagian A, to treat a locally established supplier less favorably than another locally established supplier
on the basis of foreign affiliation or ownership by another person. Ya, kita tak boleh katakan kalau kita nak masuk sesuatu tender, per tender tu tak boleh nak bezakan lagi. Dia tak boleh kata discriminate di antara ini syarikat Malaysia, ini syarikat luar negara. Ini juga dokumen yang telah kita dapat lah. Okay, next. Okay, apa masalahnya tentang TPPA ni? Kita tak dapat akses. Kita tahu dia dokumen yang merisaukan. 2000 page TPPA yang rahsia tu, high level dokumen undang-undang ni, tak ada orang dapat akses. Jadi kita terpinga-pinga, kita ni buta lah, kita tak tahu apa sebenarnya yang dibincangkan. Sedangkan apa yang nak dibincangkan itu melibatkan masa depan kita, melibatkan kedaulatan negara, melibatkan hak-hak istimewa orang-orang di Malaysia ni, termasuklah hak-hak istimewa sebagai seorang Melayu, sebagai seorang Bumi Putera yang beragama Islam. Ini penting untuk saya tekankan sebentar lagi. Jadi banyak konsultasi yang kita buat, percubaan-percubaan untuk berunding ni dengan para perunding TPP ini gagal. Consultation with stakeholder banyaknya one way. Siapa yang pernah pergi briefing TPPA ni? Yang diorganize oleh MITI. Yang banyak NGO sebenarnya yang pergi briefing TPPA. Kita dah pergi berpuluh kali. Kita dapat information yang sama. Kita tak dapat information yang kita nak. Kita kata, kita selalu pergi, dia kata TPPA ni bagus, jangan risau. Kita perunding, kita faham apa yang dikenalki oleh stakeholder yang lain-lain ni. Dia ada, jangan risau, kita faham, kita buat, kita akan bagi prioriti kepada kepentingan rakyat Malaysia. Tapi itu tak berlaku. Failure to engage with media stakeholder. Banyak sebenarnya, bila kita pergi jumpa dengan agensi-agensi yang lain, agensi kerajaan, kita jumpa dengan agensi swasta, kita tanya dia, pernah tak kamu ni diberi peluang untuk berbincang dengan TPPA? Tak pernah. Kebanyakan mereka tak pernah pun. Ini cerita tahun lepas. Tak pernah dapat peluang untuk duduk semeja dan berbincang. Apa sebenarnya yang saya mahu to make sure that saya punya kepentingan ni dijaga. Okay, next. Tadi saya sebut pasal secrecy. Memang still sampai sekarang pun secret. Kalau ada orang claim dia pernah tengok TPPA, memang dia bohong, memang tak ada. Okey. Pihak perunding TPPA pernah menjanjikan setahun setengah yang lepas bahawa mereka ada buat dua report. Satu report tentang kepentingan TPPA, tentang apa kebaikan TPPA ini kepada kaum Bumi Putera, dan satu lagi National Impact Assessment. Cost Benefit Analysis dengan National Impact Assessment. Dia kata dia buat 2 tahun lepas, dia dah panggil consultant untuk buat. Dia dah janjikan untuk publish report itu since last year. Sehingga pada hari ini, dua-dua report ni masih tak report lagi. Dia punya bayang. So, kita nak tengok report ni. Sebab apa? Report ni yang menunjukkan bahawa report ni lah yang beri konteks yang sebenar tentang sama ada benda ni bagus ataupun tak untuk Malaysia. Okay, tuan-tuan, kalau lebih detail lagi, ini adalah chapter-chapternya banyak. 29 chapter ke semuanya. Kita dah study semua chapter-chapter ni. Kita hairan sebab daripada 29 chapter, hanya 6 chapter saja yang benar-benar berkenaan dengan perdagangan. Selebihnya, bukan, tak ada kena-mengena dengan perdagangan. Seterusnya. Okay, saya nak sentuh tentang kedaulatan. Sebab TPPA ini yang sebenarnya yang paling merusingkan kita ialah bagaimana undang-undang itu digunakan untuk kepentingan syarikat. Syarikat-syarikat besar, kepentingan kuasa-kuasa besar dan menidakkan hak dan keistimewaan kita sebagai orang Malaysia. Kita tahu konstitusi kita, eksekutif, parlimen dengan legal system kita ni tertakluk di bawah satu konstitusi of Malaysian Federal Constitution. Tetapi semua ini akan terangkum di bawah TPPA melalui apa? Melalui satu undang-undang yang dipanggil ISDS, Investor State Dispute Settlement. ISDS ini adalah mahkamah ataupun tribunal antarabangsa yang terletak buat masa ini ada 3 tempat, satu di New York, satu di Washington
dan satu di Belanda, The Hague, eh. Dan kita dikhabarkan mungkin akan ada satu lagi mahkamah antarabangsa di Singapura. Dalam teks yang telah dibocorkan, jelas mengatakan bahawa ISDS ini sekiranya Malaysia setuju dengan terma-terma yang ada dengan ISDS, dia ada hak, dia ada keputusan terakhir mengatasi mahkamah ataupun undang-undang yang ada di Malaysia. Dan ini telah pun berlaku. ISDS ni bukannya untuk TPPA saja, tuan-tuan. ISDS ni ramai orang. Kalau apa-apa dispute di antara syarikat dengan sesebuah negara, mereka pergi ke ISDS. Saya boleh tunjukkan nanti selepas ini statistik sebenarnya. Kalau dalam kes-kes yang melibatkan syarikat dengan negara-negara yang berdaulat ini, berapa peratus sebenarnya yang dimenangi oleh syarikat, berapa peratus pula yang dimenangi oleh sebuah negara. Itu sejak saya boleh tunjukkan. So ini antara perkara yang merisaukan kita, eh, kerana buat masa ini, sehingga setakat rendingan yang terakhir, kita dapati bahawa isu ini Malaysia masih lagi bersetuju. Tak ada menyentakkan, mendesak secara terang-terangan, eh, kata kita tak nak ISDS dikeluarkan. Ada negara lain yang memang telah terang-terang daripada awal ini kata, saya tak mahu ISDS. Ada dispute, you don't go to ISDS, pergi ke mahkamah negara saya. Jangan pergi ke mahkamah antarabangsa. Sebab apa? Yang tadi sebab-sebabnya ialah hakim-hakim ISDS adalah peguam-peguam biasa. Mereka bukanlah hakim yang sebenar. Mereka adalah lawyers. ISDS ni ada pula research, ada report yang mengatakan dia dah jadi satu bisnes yang sangat menguntungkan. Ada kartel pula-pula, syarikat-syarikat terima guaman antarabangsa. Dalam dunia ni ada 15 syarikat guaman yang kontrol ISDS case. Sebab dia sangat menguntungkan. Katalah saya buat company, saya tengok bisnes saya rugi sebab saya beroperasi di Kuala Lumpur, saya tak puas hati, saya saman. Saya pergi ke ISDS, saya saman Kerajaan Malaysia kerana saya rugi. Dan saman itu bukan sikit-sikit. Saya boleh tunjuk pula bila lagi berapa nilai saman yang kebiasaannya dimenangi oleh syarikat-syarikat besar. Teruskan. Dan ini bukan kita kata, even apa lawyer-lawyer, hakim-hakim yang pernah berurusan dengan ISDS, mereka sendiri pun tak tahu. Yang ini dia kata, dia sendiri takut, dia kata, dia sendiri tak faham kenapa ada negara yang sanggup terima ISDS. Sebab memang jelas, ISDS, dengan adanya ISDS ni, mereka tak mungkin menang. Okay? Total number of ISDS cases 608, yang dimenangi, kalau tengok dekat sini, kejap, saya rasa dalam data yang lagi satu. Okay, dia kata dekat situ yang dimenangi ialah oleh syarikat yang menyaman adalah sebanyak 60%. 40% tu dia tak kata dimenangi, dikonsider tak inconclusive, tak dimenangi oleh syarikat, dia tak dimenangi oleh sebuah negara tetapi inconclusive. Untuk pengetahuan, Malaysia memang banyak menandatangani ISDS cases ni dengan perjanjian-perjanjian yang sebelum ni. Kita rasa kalau tak silap saya, kita ada 23 perjanjian yang ada ISDS punya peruntukan di dalamnya. Dan daripada 23 tu, kita pernah kena dua kali. Pertama pada tahun 1997, apabila Tun Dr. Mahathir mengenakan kawalan ke atas mata wang negara. Disebabkan mengenakan kawalan ke atas mata wang ni, ada syarikat daripada luar negara yang rugi dan mereka menyaman Malaysia di mahkamah ISDS. Itu yang berlaku. Saya kurang pasti apa keputusannya, tapi itu memang pernah berlaku. Next. Teruskan. Okay, ini contoh yang terkini tentang berapa nilai yang terpaksa dibayar akibat daripada saman oleh sebuah syarikat ke atas sebuah negara. Ini berlaku di Rusia, syarikat Olandias Yukos. Okay, menyaman kerajaan Rusia, kerajaan persekutuan Rusia kerana rugi. Kerana mendakwa bahawa kerajaan Rusia melanggar akta perdagangan yang ada pada ketika itu, bawa pergi ke Mahkamah Antarabangsa, International Tribunal,
dan menang dengan nilai 50 bilion US dollar. 50 bilion ya. Bukan sikit 50 bilion US dollar. Ini satu kan. Saya boleh tunjukkan senaranya nanti kalau ada satu-satu yang berminat nak tahu. 20 syarikat itu keputusan-keputusan yang telah dimenangi oleh syarikat-syarikat ke atas negara-negara yang berdaulat. Next. Okay, kalau betul TPPA ini bagus, kita tengok mereka-mereka yang pernah sign FTA dengan Amerika, sama ada mereka ni dia punya ekonomi dia melonjak naik ke ataupun turun. Ini data yang kita dapat daripada United Nations mengatakan bahawa, contoh kalau tengok dekat sini, di Peru tahun 2008 sebelum sign masih ada trade balance 400 million, selepas sign minus deficit 2.3 billion. Chile sebelum surplus 1 billion, selepas deficit 9 billion. Next. Singapore, rakan kita pun nak sign juga JPPA. Sebelum tu dia dengan US, Singapore US FTA 1.4 besar, selepas minus 10.3 billion. Australia pun sama. Okay. Australia belajar daripada isu ni, dan mereka dalam TPPA dia letak, dia kata jangan, dia tak nak ISS, keluarkan ISS daripada tuntutan. Jadi dalam TPPA Australia dapat. So kalau ada apa-apa masalah syarikat dengan Australia, tak boleh saman di ISS, kena saman di mahkamah di Australia. Next. So ISS ni besar isu dia, ada banyak kes-kes. Saya tak perlu pergi detail lah. Ada banyak kes-kes yang jelas menunjukkan bahawa ISIS ni memang senjata utama yang digunakan oleh syarikat-syarikat besar ni untuk menyaman negara-negara. Next. Okay, itu dari aspek kedaulatan. Yang kedua adalah dari sudut perolehan kerajaan. Sebab ini saya nak linkkan pula dengan isu keistimewaan dan hak Bumi Putera dan orang dalam Islam. Okey, dalam TPPA, antara perkara yang asas yang dituntut oleh negara-negara yang berunding dalam TPPA ini ialah supaya kerajaan buka perolehan kerajaan. Dalam WTO, dalam perjanjian-perjanjian yang sebelum ni tak ada. So dalam TPPA, government procurement perlu dibuka. Buka tu maksudnya apa? Kalau kerajaan keluarkan tender untuk membeli ataupun mendapatkan perkhidmatan, kena diberi peluang yang sama kepada syarikat-syarikat luar negara. Sama. Tak ada lagi peruntukan syarikat Bumi Putra ke ataupun syarikat luar negara kena JV ke dengan syarikat tempatan, di mana syarikat tempatan kena majoriti, syarikat luar negara tak. Tak ada. Terbuka seluas-luasnya. Atas alasan kenapa? Kerana dia kata, seperti yang saya sebut sebelum ni, semuanya di atas padang yang sama rata. Everything must be equal. Itu yang pertama. Justifikasi yang kedua, government procurement ni sebenarnya besar tuan-tuan. Tengok dalam pembentangan bajet tahunan kita, government procurement tahun lepas sahaja 130 bilion nilai. Nak beli kapal, nak beli peluru, nak beli senjata api, nak beli apa-apa teknologi-teknologi terkini. Semuanya melalui perolehan kerajaan. Dan kerajaan, dengan perolehan kerajaan ni, kerajaan ada hak. Okay. Dia nak pastikan polisi, polisi-polisi ekonomi dia berjalan dengan baik. Sosioekonomi berjalan dengan baik. Dia tahu, sebuah kerajaan yang berdaulat ni, dia tahu kan, dalam negara dia, okay, komuniti yang ini miskin, perlu dibantu. Industri yang ini tak elok, perlu dibantu dan sebagainya. Ini polisi. Tapi dengan TPPA, dia tak pandang polisi. Dia pandang kepada wang ringgit. Dia nampak yang ini untung. Jadi dia kata buka supaya dia boleh masuk. Okay. Sekiranya kita nampak, sekiranya kita setuju juga dengan government procurement, bermakna kerajaan sudah hilang ruang dan peluang untuk melaksanakan polisi-polisi yang ada sangkut paut dengan sosioekonomi negara. Polisi tentang rakyat termiskin 40%. Polisi tentang pembangunan pendidikan. Polisi tentang pertahanan. Industri perbankan. Semuanya terpaksa dibuka.
Okey, ada yang mengatakan bahawa sebab PPPA ini sama dia punya peluang yang dibuka, dan dia kata, dan tak apalah, bolehlah. Maknanya syarikat-syarikat Malaysia boleh juga participate dalam government procurement ataupun tender-tender di Amerika ataupun di negara-negara lain. Saya bagi satu statistik, tak ada dekat sini. Saya baru dapat semalam sebenarnya. Okey, katalah betul buka. Bila kita sign, Malaysia buka, Amerika pun buka. Amerika pernah banyak mengadakan FTA dengan negara-negara lain. Daripada 100% government procurement tender yang dikeluarkan oleh kerajaan Amerika Syarikat, 95% diperuntukkan kepada syarikat Amerika sahaja. Dia tukarlah dia punya apa kataan warning ke apa ke, hanya 95% dibuka kepada syarikat tempatan. Kita tak boleh masuk. Yang 5% itu dibuka kepada syarikat-syarikat daripada luar. Itu pun ada syarat-syarat yang ketat. Saya ada dalam tu, saya malah nak baca lah. Saya ada dalam tu. So daripada, saya dah ada statistik dia. Daripada 5% yang tinggal untuk kita participate tu, yang sebenarnya boleh kita masuk ialah 0.8% sahaja. So itukah yang dimasukkan dengan padang sama rata ataupun macam mana? Tuan tengok pula daripada angle yang lain. Di Malaysia ni, syarikat-syarikat Bumi Putra, syarikat Melayu, 75% adalah terdiri daripada syarikat, 92% adalah terdiri daripada syarikat SME, syarikat kecil, kecil dan sederhana. Dan daripada 92% tu pula, 75% adalah industri mikro, kecil. 250,000 jualan tahunan setahun. Okey, kecil. Maknanya keupayaan ni kecil. Adakah sama tarifan syarikat SME Malaysia dengan syarikat SME Amerika? Ataupun syarikat SME Singapura? Ataupun syarikat SME daripada Australia? Sama tak? Kalau mereka, katalah kalau sama pun, mereka punya keupayaan $200,000 dengan keupayaan kita RM200,000. Sudah tentulah tak sama. Jadi bila mereka datang ke sini, mereka ada satu kapasiti kewangan yang lebih besar. So kalau dia nak compete, dia boleh compete, dia boleh bagi tawarkan harga yang lebih baik berbanding kita. Dia ada distribution yang lebih luas. Dia punya nilai pasaran dia, dia punya pusat pengeluaran dia merata-rata. Katalah kalau nak supply kasut, bukannya dia buat kasut tu di Amerika. Kasut tu dibuat di mana? Di Vietnam. Kasut tu dibuat di mana? Di Indonesia. So capacity sangat-sangat berbeza. Next. So ada banyak sebenarnya kerugian dari aspek government procurement ini. Jadi macam yang saya sebut tadi, dari segi keupayaan sebuah negara itu untuk melaksanakan polisi fiskal yang lebih baik untuk negara. Jadi tuan-tuan, dalam keadaan kita pada hari ini, kita semua faham bahawa ekonomi negara kita berada dalam keadaan yang sedikit terganggu. Kita mengalami defisit, kita cost of sara hidup rakyat Malaysia ni semakin tinggi, gajinya naik pun tak banyak mana, barang-barang keperluan naik, harga rumah naik dan sebagainya, segala-galanya naik. Jadi perlu dalam sesebuah kerajaan itu melaksanakan polisi yang betul-betul memastikan bahawa kos-kos ini kalau naik pun dapat ditampan melalui apa, pelbagai program-program yang telah disediakan. Sebagai contoh, saya bagi BRIM. Katalah BRIM itu satu program yang baik lah. Kita tak mau debat lah sama ada BRIM itu bagus ataupun tak. Tapi BRIM itu boleh membantu lah juga katanya. Tapi mungkin dalam TPP, kita tak tahu. Mungkin dalam TPP, BRIM tak lagi dibenarkan. Sebab BRIM itu adalah satu polisi khusus untuk bantu orang miskin. Itu baru BRIM. Okey, mana dengan program-program lain, program klinik satu Malaysia, itu semua kan dibantu oleh government. Sebab dalam TPP tak boleh lagi. Semuanya kalau katalah nak bagi BRIM ataupun nak buat klinik satu Malaysia di kampung-kampung, kena pula bagi peluang itu kepada pelabur daripada luar negara. Maknanya toke-toke daripada Singapura ataupun daripada Brunei boleh pula apply BRIM ataupun apply peruntukan untuk buka klinik satu Malaysia di Malaysia. Next.
Terus. Okey. Ini yang baru juga, ini isu yang baru juga dalam TPP, saya nak habiskan dulu. Okay. State-owned enterprise. Tadi government procurement, itu budget dalam government, dalam kerajaan. Now, for the first time ever dalam TPP juga, dia luaskan lagi kepada state-owned enterprise, syarikat-syarikat milik kerajaan. Tak semestinya milik penuh, asalkan kerajaan ada kepentingan di dalam syarikat-syarikat itu, dia termaktub juga di dalam TPPA punya tuntutan. Kita pun tahu di Malaysia ada banyak syarikat-syarikat milik kerajaan. Razanah, Petronas, itu yang besar-besar lah. Itu belum lagi kecil-kecil. Syarikat-syarikat milik kerajaan di syarikat siapa? Di negeri-negeri, perbadanan kemajuan mana-mana ataupun di universiti-universiti sendiri. Saya pernah berhubung dengan universiti. Syarikat-syarikat apa? Universiti-universiti tempatan ini termaktub di dalam SOE. Syarikat milik kerajaan. So, perkara yang sama yang dibincangkan dalam government procurement diluaskan lagi kepada syarikat milik kerajaan. Jadi syarikat milik kerajaan juga terpaksa. Bahkan lebih dahsyat lagi. Kita difahamkan kalau government procurement dia ada letak carve-out. Maknanya, untuk projek yang lebih daripada certain amount, baru dibuka kepada syarikat luar negara. Program yang amount yang kecil dibuka kepada syarikat tempatan. Tetapi di SOE terbuka habis. Tak ada limit. Syarikat apa-apa projek pun boleh diambil, maknanya boleh diambil bahagian oleh syarikat-syarikat lain. So dekat sini pun ada isu yang saya nak persoalkan. Bagaimana dengan syarikat-syarikat seperti tabung haji? Bagaimana kedudukan syarikat-syarikat seperti tabung haji? Contoh. Khazanah, BNP, Petronas dan sebagainya. Kalau dah boleh kepentingan asing masuk, bagaimana pula nak melaksanakan agenda-agenda untuk pembangunan negara? Seterusnya. Ini saya tak nak sentuh. Next. Ini saya dah sebut tadi dari segi health care medicine. Food security banyak lagi. Education, ini impact-impact saya tak nak sebut lah panjang. Ini tadi saya dah sebut ISDS. Seteruskan. Okay. Mungkin ada yang pernah baca ataupun dengar mengatakan bahawa kerajaan Malaysia dah tolak tepi isu halal. Dah tak timbul isu lagi. Tapi itu cuma lah kata orang overarching statement lah. Statement yang sangat general sebenarnya, kerana kita tahu bahawa isu halal yang dimaksudkan dalam rulingan TPPA ini hanya melibatkan satu chapter, goods chapter. Sedangkan ada 10 lagi chapter lain yang boleh memberi impact pada isu halal. Jadi isu ini sebenarnya dia panjang, dia kompleks. Tapi kita kata kita tak puas hati dengan jawapan bahawa isu halal itu boleh diasingkan begitu sahaja. Sebab isu ni isu yang amat penting kepada kita di Malaysia. Buat masa ini kita difahamkan bahawa Amerika especially dia kata apa-apa yang you nak kita setuju. You kata you nak tolak halal, okey tak apa, kita setuju dengan halal. You kata you nak pastikan bahawa Bumi Putera dijaga, tak apa, tak ada masalah, kita pastikan. Tapi dia ada letak clause-clause lain di belakangnya yang akan menjerat kita pada hujungnya. Sebagai contoh, dia kata okey kita asingkan isu halal sehingga Malaysia dinaik taraf menjadi sebuah negara maju. So Malaysia masih lagi negara membangun. So kita nak jadi negara maju lagi 4 tahun. By 2020 kita dah develop country, develop economy. Selepas tu apa? Adakah isu halal ini terpaksa dibuka kepada semua? Tak perlu lagi bagaimana pula dengan otoriti jawatan kuasa yang penguatkuasa isu halal di Malaysia ni, adakah mereka ada kuasa yang sama? Kalau katakan ada produk-produk daripada luar negara nak dibawa masuk, contohnya produk halal daripada Amerika nak masuk ni, dia kata dia dah halal dekat Amerika, kenapa nak kena go through JAKIM ni? Contoh ni antara contoh-contohnya. Ini yang dipanggil non-technical barrier lah.
Kerana ini benda-benda yang boleh menghalang perdagangan. Walaupun benda itu nampak daripada awal, tak ada kena-mengena dengan isu perdagangan, tapi dia boleh menghalang isu perdagangan. Itu tentang halal. Bagaimana pula dengan isu tentang censorship? Kita ada lembaga penerbitan filem, kita nak pastikan kandungan filem yang masuk ke Malaysia ini terkawal. Dan orang-orang yang nak masuk, orang masuk filem ke Malaysia ini mereka-mereka yang berniaga. Kan? Daripada Hollywood sana, pembikin filem yang besar-besar daripada Hollywood. Dia kata kalau dia nak masuk ke Malaysia, kenapa nak kena tapis pula bab tu? Bab yang mungkin ada pornografi sikit ke? Bab yang menyentuh tentang agama, sensitif agama ke? Dia punya version tentang cerita-cerita Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, versi dia, bukan versi kita. Dia kata itu sebagai satu halangan dan boleh merugikan bisnes dia. Dan berkemungkinan dia akan ambil tindakan kerana kita sekat benda-benda macam tu. Bagaimana dengan majalah-majalah orang, kemasukan majalah-majalah yang tak sesuai dengan budaya, dengan tata susila di Malaysia ini? Teruskan. Banyak lagi, cuma saya akan kejangan masa lah. Ini saya dah sebut tadi, keupayaan yang tak sama. Teruskan. Okey, dia ada tawarkan exception. Maknanya ada yang kata, okey tak apa, kita bagi sikit. Tapi itu tak mencukupi kerana benda tu masih rahsia. Next. Ini yang saya sebut tentang situasi ekonomi di Malaysia. Semua orang tahu. Adanya inequality, ketidaksamaan yang jelas. Bukan bukan saja di antara orang Melayu dengan bukan Melayu, tapi di bandar dia, di desa, di antara orang Melayu itu sendiri, antara Sabah dan Sarawak, ekonominya, pendidikannya, dan banyak lagi. Maknanya banyak isu-isu yang sebenarnya boleh menjadi penghalang. Dan sebenarnya kalau kita scientific base, sebenarnya ini masih berlaku, amat-amat memudahkan syarikat-syarikat luar ini menyaman kita. Dia tunggu peluang dia. Kan? Sebab kita tak bersedia, kita ada banyak gap yang kita perlu hatur halusi. Bila kita buat apa-apa, saman. Kita buat apa-apa, saman. Katalah kalau dia tak saman pun, tuan-tuan. Dia tak nak saman lah, katakan. Adakah kerajaan ialah berdepan dengan tindakan saman yang bakal berlaku? Berbilion-bilion ringgit ni, mungkin dia akan rasa terdetik di hati dia oleh pembuat-pembuat dasar kita ni. Kita nak buat polisi terbantu Bumiputera, dia kata. Kita nak naikkan kadar gaji minima daripada 1,200 kepada 1,700. Tetapi berdepan tekanan daripada TPPA, dia takut kena saman. Polisi tu mungkin tak jadi. Sebab takut kena saman. Sebab kalau kena saman dia besar, umat dia besar. Ini realiti. Memang kita berada di peringkat, di tahap yang agak jauh. Banyak yang perlu dilakukan untuk pastikan seluruh rakyat Malaysia, tak kira lah Cina ke, Melayu ke, India ke, dapat share of the wealth. Teruskan. Next. Saya nak pergi ke hujung. Sorry, 5 minit lagi. Next. Okey, ini kunci yang saya nak sebut tadi lah. Apabila kita ada undang-undang, TPPA pula ada undang-undang dia sendiri. So, adakah perjanjian TPPA ni perlu diubah suai untuk mengikut template undang-undang kita, ataupun undang-undang kita ni pula yang terpaksa diubah suai mengikut template TPPA? Tuan-tuan nampak pola yang berbeza, bertentangan. Kalau kita terpaksa, kalau TPPA ikut undang-undang kita, bermakna TPPA di bawah sekali. Kena jumpa agung dulu, kena pergi parlimen dulu, kena pergi dasar dulu, agensi dan sebagainya, barulah TPPA. Tetapi sebaliknya, kalau TPPA itu yang di atas sekali, kita terpaksa adjust banyak benda. Perlembagaan kita, kuasa raja-raja kita, undang-undang kita, dasar-dasar yang kita nak buat terpaksa accommodate ikut acuan yang telah ditetapkan oleh TPPA. Inilah persoalan yang paling merisaukan sebenarnya. Next.
ni kesimpulan. Perjanjian TPP jauh lebih berdaulat daripada apa yang hadir dalam kita ini. Kekuasaannya di Mahkamah Antarabangsa, bukan di Malaysia. Polisi space, polisi-polisi untuk kepentingan sosioekonomi kita bakal tergugat, memerlukan meminta perlembagaan-perlembagaan tertentu untuk memastikan TPPA ini nanti tak menyebabkan kita disaman. Okay. Kepentingan peraguan asing mengatasi kita, that in the end, amidst all this havoc, benda-benda yang berlaku sekarang pada hari ini, ditambahkan dengan TPPA, kita risau negara kita ini akan jadi fail. Okay, ini saya nak share news-news yang terbaru yang terkini dalam tempoh sebulan kebelakangan ini untuk kita dapat sedikit gambaran apa yang berlaku di luar sana sekarang. Di Jepun pada bulan lepas, 1,000 petani kalau tak silap saya bertiga, 1,000 petani file saman kepada kerajaan Jepun kerana mengambil bahagian dalam TPP. Jadi dia nak menyaman. Dia kata kerajaan Jepun tak menjaga kepentingan rakyat dia dan dia ambil tindakan saman. Melainkan kalau keluar daripada TPP. Untuk mengetahui, Jepun adalah negara anggota TPP yang terbaru lah. Dan mereka ni sebenarnya banyak yang buat masalah. Sebab dia masuk kemudian. Bila dia masuk kemudian dia tak boleh tengok teks. Dia kena setuju dulu masuk, kita baru dia boleh tengok teks. Sebelum dia dah masuk, dia tengok teks, gila macam ni dia kata kan. Ni tak boleh, itu tak boleh, ni tak boleh. So dia banyak timbulkan kekecohan lah. Terutama nak memastikan industri beras, industri otomotif mereka terpelihara. Dua, okay, ini juga yang terbaru, saya pernah highlight sebelum ni. Ini kita dapat juga daripada sumber dalaman mengatakan bahawa kalau ditandatangani, ini dimasukkan clause ini 3 hari sebelum perundingan bermula. Bahawa kalau ada negara-negara yang mengkritik kepentingan ekonomi Israel dan Amerika, tak boleh. Tak dibenarkan lagi dan bakal berdepan tindakan saman. Maknanya kalau kita boycott produk-produk ataupun servis daripada Israel dan Amerika, syarikat-syarikat lah, contohnya kalau ada syarikat Dona ke Burger King ke, kita tak berhati kan, tiba-tiba hari ni, besok tiba-tiba Israel pergi bom Syria, kita pun ramai-ramai pergi boycott, tak nak pergi kedai dia. Kedai dia pun jatuh rugi. Sebelum ni dia tak boleh buat apa-apa sebab dia rugi je. Lepas ni dia kata Amerika, kerajaan Malaysia sekarang dan dia saman kerajaan Malaysia. So macam mana kerajaan Malaysia nak buat untuk memastikan bahawa boycott tu tak berlaku? Sedangkan itu kita punya pilihan, kita nak pergi McDonald's ke, kita nak pergi sini ke. So macam mana kerajaan Malaysia nak enforce benda tu? Ini kalau sign TPPA lah, kalau sekarang tak boleh buat, tak ada masalah. Tapi kalau dah sign TPPA macam mana? So nak tak nak terpaksa berdepan tindakan saman. Terpaksa berdepan tindakan saman berbilion dolar yang terpaksa dibayar oleh kerajaan. So kalau kerajaan yang kena bayar, siapa pula nanti nak kena transfer tu? Main kita. Main kita ke? Nanti yang kena bayar. Ini terbaru, minggu lepas perundingan terakhir di Hawaii, Australia bengang, draw. Ada benda, adalah dia punya isu dia, saya tak ingat. Australia bengang dan draw. Perundingan yang sepatutnya diutamakan. Nanti you tengok statement Topa, dia kata perundingan tu bukanlah bermaksud untuk tantangan. Kita tahu di Hawaii itu bukan buat tanda tangan, tetapi banyak benda yang harus diutamakan. Tapi rupanya di Hawaii itu ramai yang kata gagal lah sebab banyak isu-isu yang tak berjaya diutamakan. Berlaku kekacauan politik juga di Kanada sebab Kanada sedang ada kempen pemilihan Perdana Menteri yang baru. Jadi di sana pun berlaku, mereka pertikaikan kenapa Kanada ni berlembut sangat dan membiarkan itu boleh, ini boleh, segala-galanya boleh. Jadi ada wakil rakyat di sana yang tak setuju. Sebenarnya di Amerika sendiri, mereka tak setuju. Dia tahu rakyat Amerika pun tak apa setuju dengan TPP ini. Kena boleh menggugat dia orang punya peluang di sana. Seterusnya. Ini juga antara isu terkini juga. Kan 2 bulan lepas ataupun sebulan lepas
isu tentang penemuan kubur besar di di Perlis kalau tak silap saya, ada lebih 20. Jadi antara tuntutan TPPA ialah human trafficking ini tak dibenarkan. Jadi disebabkan penemuan itu mengukuhkan lagi dakwaan, maknanya Malaysia ini menggalakkan human trafficking, pemerdagangan manusia. Kita galakkan. Jadi kita pada satu waktu, kita diletakkan dalam tier 3. Tier 3. So untuk jadi negara-negara yang anggota kelab TPPA ni, at least kena tier 2. So tiba-tiba, benda tu berlaku sebulan, dan tiba-tiba disebabkan oleh TPPA ni nak diutamakan, kita dinaik taraf kepada tier 2. Supaya benda dihalalkan. So di luar negara ini di isu besar. Jadi kita apa ni bagi Malaysia masuk ni, kita negara yang masih lagi tak dapat nak amalkan ini semua. Teruskan. Ini Tok Fah punya statement. Begini, mengatakan bahawa tak ditangani di Hawaii. Okey. Dia adalah bagi dia punya alasan-alasannya. Sebenarnya dia punya 11 poin alasan yang dia bagi itu, dia nak ribat balik. Dia nak argue balik apa kenyataan yang Isma pernah keluarkan sebelum tu lah. Isma bagi 11 myth. Dia jawab balik lah. Tapi jawapan-jawapan tu jawapan yang kita dengar sama 2 tahun lepas. Tak ada isu baru lah. Seterusnya. So, ini bukanlah nak kutuk dia. Tapi saya harap kalau dia duduk dekat MITI sebagai deputy, dia bolehlah laksanakan tanggungjawab dia, bantu top up, highlight lagi isu-isu yang against TPPA. Tapi kalau dia bawa macam mana dia buat dengan GSP, matilah kita. Okey, terkini 22 hingga 25 Ogos, Ketua Perunding TPP Amerika akan datang ke Malaysia. Tuan-tuan, kita punya masa dah tak banyak. By hook or by crook, TPPA akan diutamakan pada tahun ini. Kenapa? Kerana tempoh presidensi Amerika Barack Obama akan tamat. Obama lah satu-satunya tokoh yang memang nak pastikan TPPA ditandatangani. Jadi dia dah nak habis lah. Kalau kita miss round yang kali ini, basically dah terlepas lah tenure dia. Tunggulah next president sama ada nak sokong atau tak sokong. Jadi masa itu sangat ringkat. Saya difahamkan kita ada di antara Ogos sampai September saja, September ke Oktober. Kemudian Obama akan datang ke Malaysia pada bulan 11 kan. Jadi ini adalah indikator penting. Betapa pentingnya Malaysia, kedudukan Malaysia untuk setuju dengan TPPA. Kerana pernah ada sebelum ini dakwaan-dakwaan daripada negara-negara lain, kalau Malaysia tak sign, TPPA tak jadi. Pentingnya Malaysia sign. Kalau Malaysia tak sign, TPP dah ini. Sebab di utara kita Thailand bukan ahli, di bawah kita Indonesia pun bukan ahli. So yang ada Singapore, so yang tinggal Malaysia, Brunei pun dah jadi ahli. Malaysia sahaja. Tapi nanti saya jelaskan. Next. Okay. Over the past 2 months, kita ada laksanakan kempen. Kita banyak kempen yang ada sebelum ni. Macam-macam kempen kita buat. Tapi yang terbaru ni, kita buat kempen jangan jual negara. Sebab at the end of the day, urusan ni ialah kalau kita sign TPPA, ibarat kita jual kedaulatan negara kita ni lah. Dengan apa argument-argument yang saya sebutkan tadi. Jadi ini adalah satu inisiatif untuk semua orang faham. Sebelum dia sign tu, dia klik lah, dia tengok lah apa information yang ada tu, sama ada itu sesuai dengan dia ataupun tak. Jadi saya ingin sarankan kepada tuan-tuan, ambil peluang ini untuk sign petition je. Dan kita target yang 100,000. Kita baru ada dalam 20,000. Jadi tolong share dengan kawan-kawan yang lain-lain. Ada petition yang sekarang ni untuk pastikan kerajaan pada at this last hour jangan sign TPPA. Sebab tak rugi kalau kita tak main. Number one, kita boleh berdagang sekarang ni. Dengan siapa-siapa pun, kita boleh berdagang.
Kita ada perjanjian berhala dengan 16 negara lain. Tak ada masalah. Tanpa TPPA, kita boleh berdagang. Sebelum ni pun, Singapura, Jepun, Amerika adalah rakan dagang Malaysia yang terbesar. Itu tanpa TPPA, tanpa ikat kaki, tanpa ikat tangan, tanpa tutup mulut, boleh. Tak ada masalah. Eh? Jadi kenapa nak tiba-tiba nak sign dan macam-macam sekatan di negara-negara. So itu message yang kita nak sampaikan. Seterusnya. So, tempoh sangat pendek. M10 tak boleh buat apa dah. M10 basically dah exhaust all resources. Kita ada buku. Ini pun buku ni kita ada. Kita dah buat dua report. Report ni kita dah hantar kepada semua agensi kita dah hantar. Tak ada agensi yang datang kepada kita cakap, tolong retract balik, oh, information ni tak betul. Saman M10 ke, saman bantah ke, tak ada. So, this is done through research, proper research. So, buku ni jelas. Apa tuntutan-tuntutan kita, apa sebab-musabab kita. Saya ada bawa buku ni tak banyak. Saya ada dalam 20 je kita jual pada harga RM20. Siapa nak tengok lebih detail lah. Dia dekat depan nanti. So, apa yang tuan-tuan boleh buat? 46 minggu lagi. Satu, saya dah sebut tadi, petition. Kita banyak update. News-news yang saya sebut tadi tu, semuanya available online. Spend some time. Nampak apa-apa isu tentang TPP, share. Orang punya kawan-kawan lagi hebat daripada kawan-kawan saya. Saya cuma 2,300 je kawan. Jadi tuan-tuan mungkin ada 2,000-3,000 kawan. Jauh lebih besar impactnya kalau tuan-tuan share dengan kawan-kawan semasa. Okay, sebagai sebuah organisasi, gunakanlah kapasiti sebagai sebuah organisasi untuk berjumpa. Jumpa, adakan dialog dengan perunding-perunding TPP ke, jumpa dengan kementerian-kementerian yang berkenaan ke, dapatkan maklumat betul atau tak. Betul atau tak. Talk about TPPA, sebagaimana yang berlangsung pada hari ini, cari forum untuk bercakap tentang TPPA. Yang ini M10 boleh tolong. Kita ada ramai pakar-pakar di belakang kita, dalam sektor masing-masing yang boleh tolong tuan-tuan beri input. Apa sebenarnya bahaya ataupun peluang yang ada pada TPPA. Buat forum, create more speakers. Kita buat TOT, trainer for trainer. InsyaAllah ada satu TOT besar pada 27 hari bulan nanti. Di mana kita invite kita punya expert daripada Switzerland untuk diberi maklumat yang lebih terkini tentang apa yang sedang berlaku dalam TPPA. Nanti saya akan war-warkan siapa yang berminat untuk hadir, boleh beritahu, boleh daftar dan nanti kita jemput pada 27 hari bulan. 17 hari bulan. Create your own campaign. Tuan-tuan pun ada tuan-tuan punya kehebatan, kepakaran. Create your own campaign. Ikut kesesuaian masing-masing. Sebagai sebuah organisasi Islam, kempen macam mana yang sesuai? Sebagai sebuah organisasi ekonomi, kempen macam mana yang sesuai? Tulis tentang TPPA. Boleh tulis. Tak ada masalah. Ada banyak forum. Kita ada banyak ruang media yang sedia menunggu artikel-artikel ataupun tulisan-tulisan daripada tuan-tuan yang boleh publishkan. Gunakan pengaruh bukan setakat di Malaysia tu, di luar negara. Sebagai contoh, kita dipahamkan di Brunei, ada organisasi yang menentang TPPA. Jadi mungkin boleh adakan dialog di antara Malaysia dengan Brunei. Sebab Brunei ni lebih kurang macam kita sebuah negara Islam. Ini dua negara yang negara Islam kan. Jadi mungkin mereka secara bersama, secara kolektif ni, kita boleh come up with something lah. Dan akhir sekali, ramai-ramai lah. Tunjukkan bahawa kita tak bersetuju dengan TPPA. Ini sedang kita rangka. InsyaAllah dalam bulan kemerdekaan ini kita nak rangka sesuatu supaya mesej ini sampai kepada semua orang. Jadi saya mohon maaf kerana mengambil masa lebih 15 minit daripada yang diperuntukkan. Akhir kata, kalau ada apa-apa maklumat yang diperlukan, boleh berhubung dengan saya terus. Kalau ada nak ajak, nak minta saya beri penerangan ke atau apa-apa ke, boleh berhubung dengan saya terus. Kebetulan pula hari ini saya bawa dua orang. Kita ada perekat bantah TPPA dengan jual negara tu. Siapa-siapa yang nak glamour sikit apa-apa, nanti boleh bergambar kat sana. Nanti kita broadcast lah dengan mana-mana platform yang sesuai. Jadi akhir kata, saya mohon lagi sekali sekiranya ada yang tersalah tersebut. Kalau ada fakta-fakta yang perlu diperjelaskan, boleh nanti minta penjelasan daripada saya. Saya ucapkan terima kasih juga kepada organizer. Jadi itu saja daripada kami di M10. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.